daripada negara-negara Eropah ini merupakan empire yang menguasai banyak kawasan di Asia dan juga Afrika pada waktu tersebut. Jadi negara-negara Eropah sebenarnya dah mula menjangkakan akan berlaku peperangan sesama mereka sendiri dan kalau kita tengok sebelum tu lagi negara Jerman sebagai contohnya dah mula membesarkan angkatan tentera laut diorang. Diorang bina banyak kapal-kapal laut perang yang mana masa telah menyebabkan kuasa laut terbesar dunia pada waktu tersebut British mulalah rasa tergugat. So ceritanya bermula di sebuah kawasan ni di Sarajevo. Okay, Sarajevo masih berada di wilayah Empire Selat Muli. Hello. Sebelum Perang Dunia yang kedua, yang mereka menggunakan slogan Asia untuk Asia dan konsep lingkungan serta makmuran Asia Timur Raya. Mana gantikan kebebasan negara Asia. Dalam kalangan orang Melayu dengan membebaskan ahli KMM yang dipenjara oleh British Kesultanan Melayu pada bulan Jun.